So guys, video aku sudah kena sekarang senang aku tisang ni story orang nanti kita tak urut orang video dia upload kaya tak kuat views manjing. Views manjing ni di jenis 7 man dong itu orang video orang upload kat pelan channel dan orang ya. Nak suni support kau nangis mau nak suni kisah like kat channel nak suni kisah like baik dapat meter ka. Aduh jangan channel aku subscribe kat macam unsubscribe kaya subscribe kat pelan bell notifikasi kau lost tepo. Untuk dia nak suni notifikasi sokian angu views manjing mau. Ya mama aku nak suni tak cakap channel. So hello everyone, welcome back to my new. Request dia senang kena sun video ko like kat sini gua apa mai ko like kat na video nam jauh dia like kat gimo bat tu sige dorna tu portal na sunis ka song gen na sunis ja na sunis mobile na sunis recharge kamu kya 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 ni bang request kat dia yang bisa sana zaman nama video upload ko plat dia mo mano dia bisa like kat yang sini acha eh telepon orang jawa dari reaction on dia ni. Okay, intro. DTV John CTV, DTV John CTV. Brrrr, X again. Brrrr, tak kalau seorang lagi sekarang nak sumas ya. Jogin dari mama, gua bantingin dekat. Yo jogin dari, tara bhai jogin dari. Guy Wayo singer. Hi little Wayo song. Enjoy kapo enjoy git komo na song reaction kau kapo enjoy. Wow, very dangerous. Okay. Huh? Papre. Ek second. Doa boleh macca dargu ba, wan boleh kemul kiku ba, normal dengna dargu mana boleh. Macca ha bro, kemul dongki jaya ha cama. Aro macca kemul dongki jaya puna macca ni kare bro. Aro pasak kuni macca, mai normal balik tu piya. Okay. Kemes sama gua. Ayo. Literally long bisa gua. Oh, wei. Impil Malik kau dah inovasi dia dong semua biar biar memang masih Impil Malik dia cari dia deh. Dia gitu loss kat tengok mau. Ya bro di Impil Malik kau dah literally long bisa gua ni cari tengok. Kau biar tak kau ni cari tengok mau. Tak kau biar memang masih dia biar. Akan jawab cepat. Okay. Yes, I will. Could I demand? Since I'm coming over, I'll put it over here. Okay. Emperor Malik. Kamu kan Emperor Malik kan ini ya, bang Amal sih langsung bang. Naughty, naughty. You teasing me, you naughty, naughty. Yes, I am. It's clear. Can you go now? Must say, go now. Here, then. Here, bag one is a minimum YouTube channel. Don't want on there. I didn't must say that. Oh, sorry. Okay. Dia nak song ada kan dia nong jawang ni reaction atau dengar kerja jom di mana school bul baca buat ada. Dia nak song video aku nampak aku nampak siapa. Nak song ni sekarang like kau boleh kata jom dia nak song ni kau. Awak ni dong cerita tengah mung jom nak song pa main ke reaction kaya ni baru tuan nong dan part tu kerap nak aku nak tahu dia mana tinggal kamu.